Okey, hari ni nak buat latihan back. Tengok kat rumah je. Okey. Kalau kat rumah tak pakai baju pun tak apa kan. Tak pakai baju tak apa. Kalau kat gym tak boleh, kena pakai singlet lah kan. Paling tidak pun kena pakai singlet lah eh. Kat rumah pakai camp play card dia. Nampak? Pakai camp play card training. Camp play card ni bukan apa biasa-biasa punya eh. Ni special punya camp play card tu. Ni ada orang bagi saya lah tu kan. Dia saya cuba apa semua, kata memang special. Sebab nak tahu special apa? Nampak tali ni. Kan? Ni tali ikatan ni, tali keselamatan. Pakai ni tak boleh lucupnya. Dah ni dah lipat-lipat-lipat, tepi ada poket lagi nampak. Tepi ada poket pak. Boleh masuk bag duit kan, duit ke apa. Kalau nak pergi masjid, pak pakai camp black card je. Okey, training kat rumah. Okey, kalau kita nak training kat rumah, kalau dulu-dulu punya training eh. Ini apa towel ni. Towel ni dijadikan sebagai apa tau? Kita punya macam bengkung ataupun tali pinggang. Tapi ni pendek lah kan. Kalau dulu-dulu kan. Sekarang kalau training tak terlalu berat sangat, tak pakai pun okey. Kalau pakai pun bagus. Bengkung ni kira boleh mengecikkan pinggang lah. Ramping kan. Macam nak dara lagi kan. Sekarang dah, lama sekarang dah ada dia punya belt. Kan belt ni. Kalau kita nak pakai boleh, tak pakai pun boleh. Kan. Macam-macam kalau training tak terlalu berat, tak apa kata kan. Tapi kalau pakai pun okey. Pakai pun macam ni. Boleh ke pakai? Nampak? Ini pakai belt ni. Untuk latihan back. Latihan back. Hari ni. Okey. Nampak? Untuk latihan back. Hop. Okey. Boleh. Latihan back. Okey, back. Kita punya back macam tu. Okey tu. Cuba buat latihan back. Pakai dumbbell yang ada kat rumah ni pun dalam 15 kilo. Ni dumbbell 15 kilo. Kita buat dumbbell row, dumbbell rowing. Okey. Macam kalau dekat gym kita pakai barbell row, pakai bar kan, ni pakai dumbbell dia Kita cuba buat, rasa tak rasa kan? Rasa okey kot. Hop. Dalam okey. Buat dalam kiraan mungkin 15 ke 12 tengok. Mungkin 4 set lah. Kita buat 3 set 4 set. Okey, try. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Wow, 15 kali. Boleh, pakai camp break up pun boleh kat rumah. Nampak? Yang penting kita buat bahagian upper body, bahagian atas. Kan? Buat bahagian atas je nampak. Boleh juga kita row dia macam tu kan. Tapi cara dia, cara buat back tu kata kan, cara macam mana kita nak praktikkan dia, latihan back kita. Hani dengan Hana, dia duduk main komputer kat situ. Okey, nampak pakai camp backup boleh. Yang penting latihan di rumah kan, dia satu kepuasan jugalah. Walaupun tak boleh pergi kat luar, dekat gym, tapi kat rumah pun satu kepuasan kita boleh buat latihan macam ni. Itu ke best lah. Itulah kan. Okey. Dumbbell row ni mungkin dalam 4 set. Dalam 15 reps repetition je. Tapi kita buat perlahan-lahan lah kan. Itu baru-baru apa set pertama tadi kan. Mula sebelum-sebelum tu pun mungkin kita boleh buat apa-apa yang kita nak buat pemanasan dan sebagainya, stretching kan, boleh juga. Tapi tadi pun saya dah stretching sikit, baru saya mula dia punya latihan untuk dumbbell row. Rasa dah sikit eh. Okey, kita buat untuk set kedua. Tengok ni. Kan pakai camp dekat ni. Ni nak kena ikat ni. Tadi pun dah ikat kan. Ni. Kan. Dia tak boleh terlucut dah ni. Kan. Dia dah gulung. Ikat tak ada lebihan lagi. Camp dekat ni eh. Ni pemberian orang ni. Kan. Yang pasti lah masa saya pergi, adalah dia punya program dia. Dia bagi saya, kata kan, bang, saya nak bagi juga bang kain ni, dia kata, camp play card ni. Camp play card memang special lah. Tapi saya pakai juga untuk hari ni latihan back saya. Okey, tengok saya buat set kedua pula. Kejap. Okey,
Kita angkat dumbbell dulu. Tengok. Set kedua. Ho. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 Okey, 15. 15 reps. Set kedua. Boleh tahan. Boleh tahan ke? Okey. Tengok, pakai bed ni boleh merampingkan tau. Boleh mengecilkan kan. Tapi kalau tak pakai pun tak apa. Sebenarnya okeylah, dah terbiasa pakai dia punya tali pinggang ni eh. Belt ni dah terbiasa, kena pakai juga kan. Itu yang paling best lah eh? Dalam sesi latihan belt ni kita boleh buat dumbbell run ataupun kita buat one arm dumbbell run boleh juga eh? Itu dia. Okey, kalau ada bebanan lain ataupun getah pun kita boleh buat seated row eh. Simple je. Buat latihan di rumah ni eh. Tak payah susah. Yang penting kita dapat rasakan otot kat bahagian belakang tu. Kan. Buat chest pun semua otot rasa chest. Shoulder tricep pun rasa ini kembang. Janji dia nak makan. Kan? Latihan, makan. Last kali supplement. Protein shake. Okay. Kita masuk set ketiga. Sekejap. Jom. Okay. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 1 2 3 4 4. Set ketiga. Padu juga kena. Rasa dah ni. Okey, bahagian belakang rasa dah. Sebab dia bila kita row dia, dia kata dipanggil dumbbell row. Kita cara kita rowing dia. Kan, setiap orang ada juga badan yang naik eh. Macam saya dah biasa kan, daripada dulu mesti saya lock pinggang saya. Jadi dia punya badan tu cantik je eh. Kedua tapak kaki lock, pinggang pun lock. Jadi dia takkan naik macam ni. Okey, macam itulah dia punya cara masing-masing eh. Bila kita lock pinggang dan sebagainya, dudukan yang betul kan. Ini kita masuk set keempat. Tengok macam mana kan. Okey, dah set ketiga. Tahan. Okey, set keempat pula. 1 2 3 4 5. Empat set. Boleh tahan dia punya pukulan back tadi. Okey, dumbbell row dumbbell rowing nama dia. Memang best. Okey, jadi kita akan tunjuk cara mungkin kita buat one arm dumbbell row ataupun seated row untuk latihan back saja. Okey, kita minum air dulu. Minum air sekejap. Alhamdulillah. Okey. Yang ni kita buat one arm dumbbell row. Okey, kursi ni ada. Pakai kursi ni ya. Okey, dumbbell kat bawah dah sedia dia. Okey, cuma letak tangan ke sini. Letak tangan, dumbbell. Okey. Okey, tengok. Ni kita row dia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5.
15 reps. Oke. Okay. Kita tukar sebelah pula. Eh. Oke. Okay. Oke, okay, tadi kita dah buat sebelah. Oke, okay, kita buat sebelah lagi. Eh, one arm dumbbell row. Sebelah kiri pula eh. Oke, okay, letak sini, tangan. Kita row dia eh. Tengok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Ini saya tunjuk dalam satu set ya. Eh? Okey, kita boleh buat 3 set atau 4 set. Macam ni, dia punya kedudukan dia. Dia punya keadaan dia. Eh, untuk one arm dumbbell row. Okey, selepas tu okey, lepas ni baru kita boleh pergi seated row. Eh, kita menggunakan getah ya. Saya punya getah yang apa? Getah yang saya bawa pergi bertanding tu macam biasalah. Pakai getah tu pun pelan-pelan lah, tarik pelan-pelan sampai dia terasa. Okey, jadi kita tengok macam mana cara buat seated row. Yang ni okeylah, saya tunjuk untuk satu set ya. Eh, sebenarnya kita boleh buat 3 set, 4 set pun boleh. Tapi yang tadi saya tunjuk 4 set, okeylah. Itulah dia punya cara eh, rutin untuk latihan back kita nanti. Okey, kita try tengok untuk seated row lah.